صل عليه وسلم إن قيل زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. InsyaAllah. Auzubillahi Bismillah. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. A'udzubillahi minan nar min syarril kuffar min adzabil jabbar wal 'izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bihalalin haramin wa siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witri ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu suwallah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahi aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah an tuhimala dunya. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah untuk pagi ini untuk surau Taibah At-Taibah, untuk Taibah di Bandar Bukit Puchong, insyaAllah ya. Surau Taibah minta kita share. Kita mulakan surah Al-Fatihah. Iya kan. InsyaAllah sambung untuk surah At-Taibah, bab yang menyatakan fadilat puasa sunat dan puasa hari-hari putih, insyaAllah. Muka surat kitab baru, muka surat 393, insyaAllah. InsyaAllah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Fadilat puasa sunnah dan puasa hari-hari putih. Abu Laid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Zaid, daripada Zaid bin Aslam berkata, Rasulullah SAW bersabda, amal perbuatan itu ada 5. Amal dibalas sama, dan amal yang menentukan, dan amal 10 kali pahalanya, dan amal 700 kali pahalanya, dan amal yang tidak diketahui pahalanya kecuali oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun amal perbuatan yang balasannya sama, iaitu orang berbuat kejahatan dibalas 1, atau seorang yang niat akan berbuat kebaikan tetapi tidak jadi berbuat, maka dicatat baginya 1 kebaikan.
Adapun amal yang menentukan, maka orang menghadap kepada Allah, tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun, pasti masuk syurga. Dan orang yang menghadap kepada Allah dengan adapun amal maka orang yang menghadap kepada Allah tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun, pasti masuk syurga. Dan orang yang menghadap kepada Allah dengan mempersekutukan dengan lain-lainnya, maka pasti masuk neraka. Adapun amal yang mendapat 10 pahalanya, maka orang berbuat hasanat dicatat baginya 10 kali lipat gandanya. Adapun amal yang mendapat 700, maka tiap amal memperjuangkan agama Allah atau perbelanjaan dalam jihad fi sabilillah. Adapun yang tidak diketahui pahalanya kecuali oleh Allah sendiri, maka itu puasa. Jauh beza puasa dengan amal yang lain. Yang lain ada boleh dikira. Contohnya, niat nak buat baik satu, tapi tak jadi, dibagi juga pahala satu kebaikan. Tu. Adapun amal perbuatan balasnya sama, iaitu orang berbuat kejahatan dibalas satu kejahatan atau satu dosa dibalas balik dengan satu dosa. Tapi seorang yang niat akan berbuat kebaikan tetapi tidak jadi berbuat, maka dicatatkan baginya satu kebaikan. Nak buat baik tapi tak jadi nak buat, tak boleh proceed, ditulis kebaikan tersebut satu. Adapun amal yang menentukan, maka orang menghadap kepada Allah Ta'ala tidak menyekutukan dengan suatu apa pun, menghadap Allah Ta'ala, pasti dia masuk syurga. Syaratnya dia tidak menyekutukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan orang yang menghadap kepada Allah Ta'ala dengan menyekutukan Allah Ta'ala dengan lain-lainnya, itu mesti masuk neraka. Dan ada amal yang mendapat 10 pahalanya, maka orang berbuat hasanat dicatat baginya 10 kali ganda. Adapun amal yang mendapat 700, maka tiap amal memperjuangkan agama Allah Ta'ala, dibelanjakan di perbelanjaan dalam jihad fi sabilillah, tu didapat gandaan 700 kali ganda. Tapi amal yang tidak diketahui pahalanya kecuali Allah Subhanahu Wa Ta'ala ialah amal puasa. Puasa tak tahu berapa dia punya skil pahala gandaan, kita tak tahu. Yang hanya tahu ialah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Puasa yang wajib, puasa yang sunat. Tu hebatnya pahala berpuasa. Adapun Abu Laits meriwayatkan dengan sanadnya dari Abu Syadaqah Al-Yamani berkata, Bilal masuk ke rumah Nabi SAW sedang Nabi SAW makan. Maka Nabi SAW bersabda, Ya Bilal, silakan makan, mari makan. Jawab Bilal, Ya Rasulullah, saya sedang puasa, Ya Rasulullah. Maka sabda Nabi SAW, kami akan makan rezeki kami dan rezeki Bilal dalam syurga. Sesungguhnya seorang yang puasa, jika di tengah kaum yang sedang makan, maka anggota badannya bertasbih dan didoakan oleh malaikat dan berkata, Ya Allah, ampunkanlah ia, Ya Allah, kasihanilah ia selama di majlis itu. Bila diajak oleh Rasulullah SAW makan, Bilal mengatakan dia sedang berpuasa, maka Nabi bersabda, kami akan makan rezeki kami dan rezeki Bilal dalam syurga. Sesungguhnya seorang yang puasa, jika di tengah kaum yang sedang makan, maka anggota badannya bertasbih dan didoakan oleh malaikat dan berkata, Ya Allah, ampunkanlah ia, Ya Allah, kasihanilah ia
selama di majlis itu. Tu hebatnya bila dapat pahala. Didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Lais meriwayatkan dengan sahih dari Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu berkata, kami naik kapal dan ketika berada di tengah laut tidak melihat apa-apa selain pada air. Dan kami telah menaikkan layar dan tidak nampak pulau. Tiba-tiba ada suara berseru, hai ahli kapal, berhentilah, saya akan memberitahumu. Maka kami teruskan perjalanan tanpa menghiraukan suara seruan itu sehingga 7 kali. Lalu dengan seruan yang ke-7 saya menjawab, hai penyeru, engkau telah melihat keadaan kami dan kami tidak akan berhenti kerana engkau. Maka bila engkau memberitahukan sesuatu, katakanlah. Lalu dijawab, sukakah aku beritahukan keputusan Allah atas dirinya sendiri? Jawab kami, beritahukan kepada kami. Lalu berkata, sesungguhnya Allah telah memutuskan pada dirinya bahawa tiada seorang hamba yang menghauskan dirinya pada hari yang panas, yakni pada musim kemarau, melainkan Allah akan memuaskannya pada hari kiamat. Abdullah bin Al-Mubarak meriwayatkan dari Wasil Maula dari Abu Uyainah dari Laqith bin Abi Burdah dari Abu Musa Al-Ash'ri meriwayatkan serupa apa yang tersebut di atas. Kerana itu maka Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu rajin berpuasa pada hari musim kemarau yang sangat panas dan terik. Ni berpuasa pada musim panas. Hebatnya dia punya balasan. Balasannya besok di akhirat. Waktu pada hari kiamat dia reda. Pasal apa? Dia tak ada bab haus, dia tak ada bab lapar. Pasal apa? Waktu di dunia dalam keadaan panas kemarau pun dia masih lagi berpuasa. Balasannya besok di hari kiamat. Abu Lais meriwayatkan dengan sahih dari Abu Malik Al-Ash'ri berkata, Rasulullah SAW bersabda, 6 jenis dari kebaikan. Pertama, berjihad memerangi musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Kedua, berpuasa di musim kemarau. Ketiga, sabar ketika menghadapi musibah. Keempat, berdebat, tidak berdebat sekalipun ia berasa benar. Kelima, mengerjakan sembahyang tepat pada waktunya di musim kemarau. Keenam, menyempurnakan wuduk di musim salji ataupun musim sejuk. Nabi Muhammad SAW bersabda, 6 jenis kebaikan yang hebat. Yang pertama, berjihad menentang musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Musuh Allah, musuh Rasulullah. Orang yang hina sekarang, orang hina Rasulullah, maksudnya menghina Allah. Maksudnya macam-macam berlaku sekarang. Kita tak boleh diam, kita tak boleh tunggu. Teruskan jihad siapa yang perangi musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang biarkan musuh-musuh Allah Ta'ala ni melampaui batas. Yang kedua, kebaikan yang Rasulullah SAW anjurkan ialah berpuasa di musim kemarau. Itu lagi hebat. Macam puasa bulan Ramadan. Ramadan maksudnya panas, bulan yang panas. Ni berpuasa di musim kemarau. Hebat balasannya yang tadi diceritakan oleh sahabat. Yang ketiga, sabar ketika menghadapi musibah. Waktu musibah sedang berlaku, dia teruskan bab sabarnya. Dia tidak hilang bab sabar. Sabar ketika menghadapi musibah. Yang kita sedang lalui, COVID-19. Salah satu musibah yang hebat yang tak diceritakan orang, yang tak pernah di story kan, ataupun tak ada sejarah menceritakan yang berlaku sekarang. Maksudnya
peringatan Allah Ta'ala tu macam-macam yang kita tidak expect. Maksudnya kita ni kena alert lah. Maksudnya apa benda yang kita buat sampai Allah murka ataupun sampai mengundang kemurkaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu yang kita nak realize, sebenarnya cari jalan sabar ketika menghadapi musibah. Yang keempat, tidak berdebat sekalipun ia berasa benar. Sekarang macam-macam debat, ya. Semua nak berkata dia benar. Silaplah, ya. Tidak meraihkan sesuatu, ya. Berdebat macam-macam. Yang kelima, mengerjakan sembahyang tepat pada waktunya di musim kemarau. Dia punya bab punctuality, punctualnya dengan sebab sembahyang walaupun waktu musim panas ataupun musim kemarau. Yang keenam, menyempurnakan wuduk di musim salji. Ini lagi hebatlah, ya. Waktu sejuk, waktu musim sejuk ataupun musim salji tu boleh lagi menyempurnakan wuduk. Dia tak tunggu sembahyang baru wuduk, ya. Dia terus jaga bab wuduk, senantiasa ada bab wuduk. Tu kelebihan kebaikan yang diceritakan oleh Rasulullah SAW. 6 jenis kebaikan. Abu Lais meriwayatkan dengan sanad dari Abu Darda radhiyallahu anhu berkata, andaikan tidak kerana 3 macam, maka saya tidak hirau untuk segera mati. Ada 3 perkara selagi dia tak settle, dia tidak, dia akan hirau, dia akan tidak hirau untuk segera mati. Pertama, meletakkan dahi ke tanah kerana sujud kepada Allah, dan puasa pada musim kemarau sehingga dapat merasakan benar-benar lapar dan haus, dan duduk bersama kaum-kaum orang-orang yang menjaga benar-benar kalimat yang keluar dari mulut mereka sebagaimana memilih biji-bijian kurma yang baik. Ni 3 perkara yang dilakukan oleh Abu Darda, sahabat Rasulullah SAW. Apa dia yang pertama? Iaitu meletakkan dahi ke tanah kerana sujud kepada Allah Ta'ala. Kita tak boleh tinggal bab sujud, ya. Bila kita selalu sujud, bila bab mati kita hadapi, kita tidak hirau, ya. Tidak hirau. Saya tidak hirau untuk segera mati, ya. Tidak bimbang bab kematian. Pasal apa? Dia senantiasa sujud dengan Allah Ta'ala. Cukup masa dia akan sujud. Syukur pun dia tetap sujud. Sebab tu dia tak panggil sembahyang, dia panggil apa ni? Dia panggil dahi ke tanah kerana sujud kepada Allah Ta'ala. Meletakkan dahi, ya. Macam-macam dia buat untuk Allah Subhanahu Ta'ala. Pastikan dia tunduk ataupun sujud. Dan puasa pada musim kemarau sehingga dapat rasakan benar-benar lapar dan haus. Puasa, tujuan puasa adalah untuk berlapar, ya. Itu kadang-kadang jadi silap. Pasal apa? Tujuan puasa benda yang lain kita minta. Tujuan puasa sebenarnya untuk berlapar, untuk merasakan haus, untuk merasakan benar-benar lapar. Bila berlapar, lemah anggota, lemah keadaan, akhirnya dia berhajatkan sesuatu. Apa dia? Makanan, minuman. Bila menghajatkan sesuatu, dia teringatkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu tujuan puasa, pasal untuk lapar sebenarnya. Kemudian menjaga benar-benar kalimat yang keluar dari mulut sebagaimana milih biji-biji kurma yang baik. Mulut tu, lisan tu dijaga amat sangat oleh Abu Darda, kerana bimbang akan kematian. Bila tak jaga lisan, nak jawab macam mana dalam alam kematian. Abu Lais meriwayatkan dengan sanad dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salasa khisalin la adahuhunna hatta amut an la ana'ma illa ala witri
wa an asuma min kulli syahri salasata ayyamin wa an la ad'a salata duha. Abu Hurairah, sanad daripada Abu Hurairah, daripada Abu Laits, saya telah diajarkan oleh Rasulullah SAW 3 macam yang tidak saya tinggalkan hingga mati. Sahabat ni diajarkan oleh Rasulullah SAW amalan 3 macam jangan ditinggalkan hingga mati. Pertama, supaya tidak tidur kecuali sesudah sembahyang witir. Witir bukan untuk Ramadan saja. Witir kadang-kadang kena amalkan waktu hari biasa. Waktu selepas habis sembahyang malam penutup. Pasal apa? Witir ni sembahyang yang ganjil, numbers dia tu. Kalau tidak 1 ataupun 3, supaya kita ni ditutup dengan apa yang Allah suka. Itu boleh dikerjakan 1 rakaat ataupun 3 rakaat sebelum tidur. Tu. Maksudnya lepas isyak, lepas ba'diyah isyak, kita boleh amalkan witir 1 ataupun 3. Ini pun dah diingat oleh Tuan Guru Datuk Ismail Gamus, selalu ingatkan kami jangan lupa witir. Tak payah tunggu nak tidur. Selepas isyak tu dah boleh lah. Ba'diyah isyak kita terus kerjakan 1 ataupun 3. Pertama, diingatkan kita supaya tidak tidur kecuali sudah sembahyang witir. Maksudnya boleh sembahyang sebelum tidur, 1 rakaat ataupun 3. Yang kedua, puasa tiap bulan 3 hari. Setiap bulan ada 3 hari. Contohnya puasa hari putih. Setiap bulan Islam, bulan Hijrah, ada 13, 14, 15. Itu dipanggil puasa hari putih, puasa sunnah, puasa hari-hari putih, 13, 14, 15. Yang ketiga, dan tidak meninggalkan sembahyang duha. Nabi dah pesan oleh Rasulullah, duha tak boleh tinggal. Rugi tak? Rugi. Memang serugi-ruginya. Maksudnya waktu duha tu tetap ada tiap-tiap hari, tapi kita terlepas. Rugilah. Buat yang basic dulu, 2 rakaat dulu pada permulaan. Tu 3 yang dipesan oleh Rasulullah SAW, 3 macam kepada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Laits meriwayatkan dengan sanad dari Hafsah radhiyallahu berkata, arba'un lam yada'hunna Nabi sallallahu alaihi wasallam siyama Ashura wa saumu yaumil ashri wa siyamu salasati ayyami min kulli syahri wa raka'ata nil qabla ghada'i. 4 macam yang tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan daripada Hafsah radhiyallahu. 4 macam perkara yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, puasa pada hari Ashura. Pada hari Ashura Nabi tak tinggalkan puasa. Kedua, puasa 3 hari setiap bulan. Maksudnya apa? 13, 14, 15. Contohnya. Dan puasa hari-hari 10 dan sembahyang 2 rakaat sebelum subuh, sunnatul fitri. Abu Laits meriwayatkan, itu amalan pada Rasulullah SAW. Abu Laits meriwayatkan dengan sanadnya dari Ali radhiyallahu an berkata, Nabi SAW bersabda, puasalah bulan sabar, yakni bulan Ramadan, dan puasalah 3 hari tiap bulan, maka ia sama dengan puasa sepanjang masa, dan dapat menghilangkan rasa dengki, hasad dan iri hati. Hebatnya kesan puasa menjaga bab hati kita, menjaga bab hati kita, membersihkan hati kita, menyelesaikan bab perangai iri hati ataupun dengki ataupun hasad daripada hati.
salah satu kesan pada puasa. Abu Laits meriwayatkan dengan sanad jadi Abdullah bin Syaqiq Al-Ukaili berkata, ketika saya sampai di Madinah, saya bertemu pada Abu Zar Al-Ghifari radhiyallahu anhu. Saya bertanya, apakah engkau puasa? Jawabnya, ya. Dan mereka sedang menunggu keizin untuk masuk ke rumah Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dan ketika telah masuk, dihidangkan beberapa wardah makanan. Lalu Abu Zar makan, maka saya ingatkan dengan tanganku. Tiba-tiba ia berkata, saya tidak lupa apa yang saya katakan kepadamu itu, bahawa saya puasa. Sebab saya puasa tiap bulan 3 hari, maka berartinya saya selalu berpuasa. Ya, dia boleh puasa sunat. Abu Laits meriwayatkan dengan sanad dari Abdullah bin Amr bin Al-Ash radhiyallahu berkata, saya seorang yang rajin beribadat. Tiba-tiba ayahku mengawinkan aku. Dan pada suatu hari ia masuk ke rumahku sedang aku tidak ada di rumah. Lalu dia bertanya pada isteriku, bagaimana keadaan suamimu? Jawabnya, dia sebaik-baik orang lelaki. Dia tidak tidur malam dan tidak makan siang. Ayahku telah mengerti. Lalu ia menegur padaku, saya kawinkan engkau dengan wanita muslimat, tiba-tiba engkau biarkan begitu saja. Tetapi teguran itu tidak saya hiraukan kerana saya berasa kuat ibadah dan rajin ibadah. Sehinggalah keadaan itu sampai kepada Rasulullah SAW. Maka saya dipanggil dan beribadah, bersabda kepadaku, tetapi saya tidur dan sembahyang, dan puasa dan tidak puasa, yakni berbuka kerana itu sembahyanglah dan tidurlah dan puasalah tiap bulan 3 hari. Saya berkata, ya Rasulullah, saya kuat lebih dari itu. Jawab Nabi SAW, puasalah sehari dan tiada puasa, tidak puasa 1 hari, iaitu puasanya Nabi Daud alaihissalam. Lalu Nabi SAW bertanya, dalam berapa hari engkau menghatamkan Al-Quran? Jawabku, dalam 2 hari 2 malam. Nabi SAW bersabda, khatamkan dalam 15 hari. Saya berkata, ya Rasulullah, saya kuat lebih dari itu. Lalu Nabi SAW bersabda, khatamkan dalam masa 7 hari. Kemudian Nabi SAW bersabda, tiap orang yang beramal itu bersifat tamak dan rakus. Dan tiap kerakusan itu ada masanya penat dan jemu. Maka siapa yang jemunya itu kembali kepada sunnahku, berarti mendapat hidayah. Dan siapa yang penatnya ataupun jemunya kepada lain, maka berarti telah binasa. Kemudian Abdullah bin Amr berkata, andaikan saya dahulu menerima keringanan Nabi SAW, nescaya saya akan berasa senang lebih daripada bertemu dengan keluarga untuk mendapatkan hartaku. Kini saya telah tua dan berasa lemah, tapi tidak suka meninggalkan apa yang telah diperintahkan oleh Rasulullah kepadaku. Hanya kita beribadat ni berpada-padalah. Jangan terlampau macam fanatik. Akhirnya kadang-kadang dia buat banyak pada permulaan, tapi dia cepat merasa jemu. Baca Quran, sekali baca dekat 20 juzuk. Lepas tu tinggal senyap, tak bergerak-gerak, tak baca langsung. Itu pasal apa? Dia dah cover banyak sangat. Sama macam ni, ya, puasa banyak yang sangat-sangat. Akhirnya satu time sampai ceiling dia rasa jemu pula, masa penat. Ini Nabi ingatkan kita, biar kita konsisten, ya, bila beribadat kita konsisten. Sembahyang witir hari-hari 1 rakaat, alhamdulillah, maintain yang 1 rakaat. Ataupun sembahyang duha setiap hari 2 rakaat, jaga. Lepas tu ada kenaikannya, kita ada KPI untuk beribadat. Jangan kita sampai menurun, ya. Ini, tapi jangan terlampau berat kita bawa. Akhirnya Nabi kata jemu. Bila jemu, dia jadi penat, akhirnya binasa ibadah kita.
Ibnu Abbas radhiyallahu ketika didatangi seorang yang bertanya tentang puasa, maka ia berkata, sukakah saya ceritakan kepadamu hadis yang termasuk dalam perbendaharaan yang disimpan, iaitu jika engkau inginkan puasa Nabi Daud, maka ia puasa sehari dan tidak puasa sehari. Ini amalan Nabi Daud. Dan bila engkau ingin puasa Nabi Sulaiman alaihissalam, maka puasa 3 hari pada permulaan tiap bulan, yakni tanggal 1 hingga 10. 3 hari pada hari pertengahan, iaitu 11 hingga 20. Dan 3 hari akhirnya, 21 hingga 30. Dan ini, bila inginkan puasa Nabi SAW, maka puasa tiap hari selamanya. Kita ingat Nabi Muhammad SAW, maka puasa tiap hari selamanya, dan makan dan memakai pakaian yang tebal kasar, dan tiap malam ia tegak berdiri sembahyang hingga melihat tanda-tanda fajar, dan ia tidak berada di satu tempat melainkan ia sembahyang 2 rakaat. Bila engkau ingin puasa ibunya, iaitu Siti Maryam alaihissalam, ia puasa 2 hari dan tidak puasa 2 hari. Dan bila engkau ingin puasa Nabi Muhammad SAW, sebaik-baiknya makhluk, maka ia puasa 3 hari tiap bulan, iaitu hari-hari putih 13, 14 dan 15, dan mengajarkan bahawa itu sama dengan puasa sepanjang masa. Amalan Nabi Muhammad SAW. Nabi Daud ada, Nabi Daud ada, Nabi Sulaiman pun ada, Siti Maryam alaihissalam pun ada amalan puasa. 2 hari puasa, 2 hari tidak puasa. Tapi Rasulullah SAW ajarkan kita 3 hari setiap bulan. Maksudnya puasa hari-hari putih. Abu Hurairah radhiyallahu an berkata, Rasulullah SAW bersabda, man sama syahrul ramadana summa atba'ahu bisitta min syawalin faka'annama samad dahra kullahu. Siapa yang puasa bulan Ramadan lalu dilanjutkan 6 hari pada bulan Syawal, maka sama dengan puasa sepanjang masa. 6 hari. Puasa 6. Popular dipanggil puasa 6. Dia terus puasa selepas Ramadan, ia ibarat puasa sepanjang masa. Allah, 6 hari itu kau sepanjang puasa. Abu Hurairah radhiyallahu berkata, saya akan menghitungkan untuk kamu mengerti, iaitu puasa Ramadan 30 hari. Pahalanya sama dengan 300 ataupun 6 dengan 6 hari yang sama dengan 60 hari. Sebab Allah telah berfirman, menja'a bil hasanati falahu asyru amsalihah. Siapa yang berbuat hasanat kebaikan, maka yang mendapat pahala 10 kali ganda. Maka tiap hari sama dengan 10 hari. Ibrahim An-Nakhai ketika ditanya tentang puasa hari Syawal, sebelum tu Abu Laid berkata, sebahagian ulama memakruhkan puasa hari Sabtu kerana menyerupai orang Nasara. Sepandai khilaf ataupun pendapat daripada sebahagian ulama, siapa yang puasa hari Sabtu ia dipanggil makruh, pasal menyerupai kaum Nasara. Ibrahim An-Nakhai ketika ditanya tentang puasa hari Syawal, jawabnya, itu puasa wanita membayar hutang puasa kerana haid pada bulan Ramadan. Ada juga sebahagian ulama menganjurkan puasa 6 hari tidak langsung sambung semuanya, tetapi lebih baik berpisah berpisah, tidak menyerupai puasanya orang-orang Nasrani ataupun Nasara. Sikit lagi, tetapi saya sendiri berpendapat sama saja disambungkan semua atau berpisah, sebab sudah terpisah dari Ramadan dengan hari raya Aidilfitri. Habis bab puasa sunat hari putih, insya-Allah. Mudah-mudahan pengisian pagi ni kita jangan lupa diperintahkan oleh Rasulullah
supaya mengamalkan puasa sunat hari putih selain pada puasa Isnin Khamis. Kita dipesan oleh Rasulullah balasan yang hebat, iaitu puasa hari putih, insyaAllah. Mudah-mudahan pengisian pagi ini dapat kita bawa dengan keberkatan dan rahmat pagi ini. Mana yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah daripada saya sendiri, kita sudah ingin doa. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa nisyari amrina wa hdi hawajina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sehatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan dan jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu ya Allah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim asma. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi azza. Bismillahil kafi. Bismillahil mu'afi. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis samaa'i wa samiu alim. Bismillah ala nafsi wa dini. Bismillah ala wa mali. Bismillah ala kulli syai'in atani rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bi syai'in azjaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasa asmauka wa la ilaha ghairu. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syarrika wa nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan dapat di-share di surah At-Taibah. Ucapan dari saya, ribuan terima kasih memberi peluang untuk kuliah online di surah At-Taibah. Jumpa lagi. Assalamualaikum. واشتاق